Ini impact range 800 Nm torque. Ini yang model design lama. Okey. Kita ada dua. Yang ini model baru, design baru. Tapi dia punya torque dia masih lagi sama lah, 800. Korang nak yang mana? Okey, sama juga. Dua-dua dapat 2 biji bateri. Okey. Memang power ni. Boleh buka tayar lori 1 tan, 3 tan. Nak buka drive shaft, crankshaft pun boleh. Okey. Modal lebih sikit boleh ambil ni. Ni dia design dia cantik sikit, gelap sikit warna dia. Yang ni terang sikit. Okey, tapi torque dia masih lagi sama. Tekan beg kuning, Grab laju-laju. Ciao.